Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai pada muka surat 137 untuk matematik tahun 4. Okay, kertas 2 eh. Ataupun kertas subjektif. Okay, C. Selesaikan masalah berikut. Dan, skor saya ialah 18,040 mata dalam suatu pertandingan. Skor saya 240 mata lebih daripada skor Sim. Lepas tu Lan pula kata, jumlah skor kita bertiga ialah 37,720. Okey, jadi soalannya berdasarkan perbelian atas, hitung skor Sim. Jadi kita ulang balik. Din kata, skor saya ialah 18,040 mata dalam suatu pertandingan. Skor saya ialah 245 mata lebih daripada skor Sim. Bermaksudnya skor Sim kurang 245 daripada skor Din. Skor dia 18,040. Jadi untuk tahu Sim punya markah atau skor Sim, kita tolak saja dengan 245. Jadi pinjam, ia 10, ni tinggal 3, dapat 5, ni tak boleh juga, tak cukup. 7, ni 10, pinjam 1, tinggal 9, ia 13. 13 tolak 4 ialah 9, 9 tolak 2 ialah 7, dan tak ada tolak apa-apa. Jadi skor Sim ialah ni skor Sim 17,795, iaitu 245 mata kurang daripada skor Din. Din kata dia skor dia lebih daripada Sim, bermaksud Sim kurang daripada dia. Okay, alright, jadi itu untuk soalan A. Untuk soalan B, cari beza antara skor Sim dengan skor Lan. Okey, jadi pertamanya kita tak tahu pun skor Lan tu berapa. Kita tengok ayat yang Lan kata tu, jumlah skor kita bertiga ialah 37,720. Jadi, kita kata 18,040 iaitu Din punya markah, skor, tambah Sin punya markah atau skor, okey, tambah kotak kosong iaitu skor untuk Lan ialah 37,720. Okey, jadi untuk selesaikan ni, kamu boleh dua cara. Kamu tambah dulu yang ini dan kemudian hasil ni, jumlah tiga markah ni tolak dengan jumlah tu. Ataupun kalau kamu nak tolak dua kali pun boleh. Yang ni tolak yang ini, dapat jawapan tolak yang ini. Tapi cikgu nak tambahkan dulu dua skor ini dan tolak. Nanti kita akan dapat skor bagi Lan. Itu pun tak habis lagi sebab dia tanya beza. Okay? Jadi kita dapatkan Lan punya skor dulu. Okay? Jadi 18,040 tambah 17,795. Jadi dapat 5, 3, naik 1, 8, 5, naik 1, 3. Okey, jadi skor bagi dua orang ni banyak ni. Dan nak tahu Lan punya skor, kita tolakkan 37,720 tolak 35,835. Jadi ni nak tolak tak boleh, pinjam. Tinggal 10, tinggal 1. Dia dapat 5. 1 pun tak tolak, jadi 6. 11 tolak 3 ialah 8. 6 pun tak boleh tolak juga, tinggal pinjam. 16 tolak 8 ialah 8. 6 tolak 5, 1. Okey. Jadi skor bagi Lan adalah 1,885. Jadi soalannya, itu belum lagi, belum siap lagi eh. Cari beza antara skor Sim dengan Lan. Okey, jadi Sim yang ini, Lan yang ini. Jadi beza dia, tolaklah lagi. Jadi 17,795 tolak markah skor Lan iaitu 1,885. Okey. Tak juga soalan ni ya. Okey, jadi 5 tolak 5 kosong, 1, 7 tolak 8 tak boleh,
36, 17, 9, 61, 5 dan 1. Jadi, beza skor line dengan C ialah 15,910. Okay, soalan 2. Ayah meletakkan 80 anak pokok cili pada setiap 3 rak. Setelah 2 bulan, anak pokok itu dijual sama banyak kepada 6 orang pembeli. Adakah setiap pembeli mendapat 60 anak pokok? Jelaskan. Pertama, cikgu dapati soalan ini mengelirukan. Okay, kenapa? Meletakkan 80 anak pokok cili pada setiap 3 rak. Maknanya, kalau ikut kenyataan tu, cikgu faham pada 3 rak tu ada 80 je. Bukan pada setiap rak. Kalau 80 pokok cili pada setiap rak dan ayah punya 3 rak, itu cerita lain. Tapi ayat ni menunjukkan seolah-olahnya ada 80 pokok cili pada setiap 3 rak. Jadi berapa pokok cili yang ada? Cikgu dapati 80 lah. Sebab dia bukan setiap rak. Okay? Tapi bila cikgu tengok jawapan belakang, bermaksud macam tu, maksud dia lain pula. Jadi maknanya bermaksud ada 3 rak, setiap rak adalah 80 pokok cili. Okey, jadi itu cikgu nak jelaskan dulu. Jadi kenapa jawapan belakang tu ialah 40. Okey, jadi maksud dia macam tu. Jadi pertama cikgu nyatakan bahawa cikgu tak setujulah dengan jawapan tu. Tapi untuk macam mana dapat 40 tu ialah seolah-olah ada 3 rak. Setiap satu ni 80, 80 dan 80. Jadi kita ada 240, iaitu 80 darab 3. Okey, dapat 240 dan bila dijual kepada 6 orang, 240 bahagi 6. Jadi dapat 6 darab 4, 24 dan habis tolong turun bawah, naik kosong, kosong. Jadi ada seorang akan mendapat 40 batang pokok. Okey? Okey, tu ikut itu. Tapi pada cikgu, yang betul-betulnya ada 3 rak, ni jumlah semua ni 80. Jadi kalau ada 6 orang nak beli, 80 bahagi 6. Jadi dapat berapa? 6 darab 1, 6, ada 2, kemudian 6 darab 3, 18. Okey, jadi seorang dapat 13 batang pokok, ada baki 2 pokok lagi. Okey? Kau mungkin boleh jelas ataupun boleh minta penerangan pada cikgu masing-masing nanti. Okay, soalan 3. Seorang pemborong memasukkan 24,000 biji oren ke dalam beberapa buah kotak. Setiap kotak diisi 96 biji oren. A. Berapakah bilangan kotak yang diperlukan oleh pemborong itu? 24,000 biji oren dan dimasukkan setiap satu kotak 96 biji. Jadi, untuk tahu berapa kotak yang diperlukan, kita bahagilah. Jadi, 24,000 bahagi dengan 96. Okay? Jadi 96 tak berapa, 24 tak boleh, jadi 2 tu 40. Jadi 96 darab 2. Okey, sebab darab 3 dah 270. Lepas tu sikit kan. Jadi nak cerak 2 je, dapat 2 naik 1, 18, 19. Jadi bila darab 2, dapat 192. Dan pinjam, ni 3, ni 10, dapat 8. Pinjam, tinggal 1, 13 tolak ni akan dapat 4. Jadi ada 48, kosong. Jadi 96 darab 5. 56 darab 5, 30. 9 darab 5, 45 tambah 3, 48. Jadi dapat berapa? 5, 480. Dan kosong. Kosong.
Okey, jadi jawapan tu ialah 250 biji kotak. Okey. Oh, okey, bukan biji kotak, buah kotak kan? Okey, B. Jika pemborong itu mempunyai 200 buah kotak saja, berapakah biji oren dapat diisikan dalam sebuah kotak? Jadi, kotak yang kita ambil tadi tu mungkin boleh isi lagi. Okey, dan cuma dia ada 200 je. Sebab 250 untuk kalau nak isi satu kotak, 96 biji, mesti ada 250 kotak. Tapi kalau dengan 200 kotak, jadi kita bagi lagi 200 ataupun 24,000 ni, kita bahagi dengan 200 kotak. Jadi 200 darab 1 dapat 204, lepas tu turunkan ni 200 darab 2 400. Lepas tu turunkan kosong ni dah habis kan? Kosong tolak kosong naik kosong. Jadi kita kena isikan satu kotak 120 biji untuk penuhkan semua tu atau menghabiskan semua biji oren yang ada. Jadi setiap kotak akan mengandungi 120 biji oren. Soalan 4. Ayah membuat potongan gaji selama 30 bulan untuk tujuan menabung. Wang tabungan itu akhirnya berjumlah RM10,500. Berapakah jumlah wang yang disimpan oleh ayah setiap bulan? Jadi maknanya dalam kes ini, ayah buat potongan gaji, biasanya potongan gaji itu mestilah satu jumlah yang sama. Okay, tak adanya dia kata, okay Encik, bulan ni saya nak simpan RM100. Atau dia beritahu lagi orang lain, tolong buat potongan gaji saya RM50. Okay, jadi tak boleh. Potongan gaji nilainya sama sahaja setiap bulan. Sekali buat je. Dan kemudian bank akan so-called HR department akan buat potongan gaji tersebut. Okay. Jadi untuk tahu berapa banyak setiap bulan tu, bahagilah RM10,500 bagi 30. Jadi RM10,500 bagi 30. Jadi 30 darab 3. 30 darab 3, 90 kan? Darab 3, 90. Tolak 5, 10 tolak 1. 10 tolak 9, 1. Okay, ni, okay, 30 darab 5. 150. Dan turunkan 0. Naik 0. Jadi maknanya, setiap bulan, ayah buat potongan sebanyak RM350. Okay, soalan 5. Keuntungan sebuah kedai runcit sebanyak RM15,600 diagihkan sama banyak kepada 5 orang rakan kongsi. Berapakah jumlah wang yang diterima oleh setiap orang? Jadi bahagilah. Sebab dia banyak, dia bagikan sangat banyak kan? Okey, jadi RM15,600 bahagi 5. Jadi, baca sisi 5, 5 darab 3, 15, tak ada baki. Lepas tu turun 6. Dia turun 6, 5 darab 1, 5. Dan dapat ada baki 1, turun 0 jadi 10, 5 darab 2, 10, tak ada baki, turun ke 0 lagi, 5 darab 0, lah 0. Jadi setiap rakan kongsi akan mendapat RM3,120. Soalan 6. Gopal, Baktia dan Chon Han menyertai larian obor secara bergilir-gilir sejauh 35 km. Gopal berlari sejauh 12.5 km dan Baktia pula sejauh 10.82 km. Berapakah jarak larian Chon Han? Jadi kamu tengok dekat sini,
dia kata gila-gila, tapi dia tak kata sama, tak sama jarak dia tu. Dia mungkin daripada orang ni daripada satu tempat ke satu tempat, A kepada B, jarak dia tu 12.5 km. Lepas tu orang ni B kepada C pula, tempat tertentu, dan jarak dia tu berlainan sikit. Okay, jadi jarak untuk tiga orang ni ialah 35 km. Jadi kita kata 12.5 km tambah dengan 10.82 km tambah dengan kotak kosong kilometer sama dengan 35 km. Okay, jadi nak tahu dia, kita akan tambahkan dua nilai ni dan kemudian jumlah jarak tolak dengan jumlah dua nombor ini. Okay? Jadi 12.5 tambah, okay, 10.82 tu dua titik perpuluhan. Jadi titik tu pastikan letak sini, 8 dan 2. Jadi di sini 10.82. Jadi belakang 5 ni kalau nak tak letak kosong boleh je. Jadi kita letak kosong. Tak nak letak pun tak mengapa. Okay, jadi kosong tambah 2 ialah 2. 5 tambah 8 ialah 3. Naik 1, turun titik. 1 tambah 2 ialah 3. Dan 1 tambah 1 ialah 2. Jadi jumlah jarak yang dilalui oleh dua orang yang pertama ialah 23.32 km, dan jumlah jarak untuk tiga orang 35 km. Jadi 35 tolak dengan 23.32 tolak. Jadi untuk tolak ni kena letaklah kosong-kosong. Letak-letak tak boleh, sebab ni bukan tambah. Tolak, nak tolak dia kena ada nombor atas. Oops. Okay. Dan nak tolak kosong tolak dulu tak boleh, nak kena pinjam lah. Pinjam di sini tinggal 4, yang ni akan jadi 10. Pinjam 1 tinggal 9, jadi 10. Jadi 10 tolak 2 ialah 8. 9 tolak 3 ialah 6. Letak titik, dan 4 tolak 3 ialah 1. 3 tolak 2, 1. Jadi orang ketiga ialah sejauh 11.68 km. Soalan 7. Sebuah tangki boleh diisi penuh dengan 10 liter air. Radin menuangkan 4.5 liter dan 3.05 liter air ke dalam tangki itu. Berapakah isi padu air dalam liter yang diperlukan untuk memenuhi tangki itu? Jadi, 3 kali isi berjumlah 10 liter. Jadi kita kata 4.5 liter tambah 3.05 liter tambah tak tahu liter sama dengan 10 liter. Jadi seperti soalan sebelum ni, kita tambahkan dua nombor ni dulu, iaitu kita kata 4.5 tambah 3.05. yang 4.5 kita tambahkan kosong dan kita tambahkan saja 4.5, 5, 7, 5, 5. Dua kali isi dah 7.55 liter. Jadi yang kali ketiga itu nak tahu 10.00. Kenapa kita letak kosong-kosong? Sebab ini ada dua titik perpuluhan dan tolak dengan 7.55. Jadi 10 ni tinggal 9. Pinjam ke 10 ke sini. Yang ini pinjam 1, tinggal 9, dapat 10. Dan 10 tolak 5 ialah 5. 9 tolak 5 ialah 4. Dan 9 tolak 7 ialah 2. Jadi yang kali ketiga tu dia isikan sebanyak 2.45 liter air. Soalan 8. Ibu Wani ada 2.15 kg tepung. Ibu menggunakan 1.4 kg tepung untuk membuat cucur udang. 1.2 kg pula untuk membuat kuih donat. Berapakah jisim dalam kg tepung yang tinggal? Okey, jadi asalnya Wani ada 2.15 kg tepung.
Lepas tu dia dah gunakan 1/4 kg untuk buat cucuk udang, 1/2 digunakan untuk bakar donat. Jadi bermaksud 1/4 kg tambah dengan 1/2 kg tambah dengan baki kg berjumlah 2/1/5 kg. Okey, asalnya macam tu. Okay, jadi kita buat persamaan eh. Jadi nak tahu yang tu ni tolak dua-dua ni ataupun kita tambah dulu dan hasil ni tolak dengan jumlah ni untuk dapatkan baki yang masih ada. Okey. Jadi kita tambahkan 1/4 tambah 1/2. Yang 2 ni kita darab 2. Ini pun darab 2. Jadi 1/4 tambah 2/4 sama dengan 3/4 kg. Dan ambil ni, tolak dengan ini. Jadi 2/1/5 tolak 3/4 kg. Okey, ni kalau tak ada kg, jangan isi kg langsung. Jadi nak tolak ni macam mana? Cikgu nak tukarkan kepada pecahan tak wajar. Jadi 2 darab 5 tambah 1. 2 darab 5, 10 tambah 1, 11. Jadi 11/5 tolak 3/4. Belum-belum tolak lagi. Samakan penyebutnya. Jadi yang ini 5 darab 4, darab 4, darab 5, darab 5. Okey, sebab CV 4 dengan CV 5 dia akan bertemu dekat 20. 20 tu maksudnya 5 darab 4, 4 darab 5. Macam ni cikgu tahu? Ha, jadi kamu kena mainlah nombor tu. Nombor CV 4 dengan CV 5. Dia akan bertemu pada 20. Okey. Jadi sini akan jadi 11 darab 4, 44 per 20 tolak 15 per 20. Okey. 44 tolak 15 tu cikgu tak tahu. Cikgu tulislah. 44 tolak 15. Jadi pinjam 33 ni 14 dapat 9, 3 tolak 1 tinggal 2. Jadi dapat 29/20. Dan ini pecahan tak wajar. Jadi kita bahagi balik 29/20. Jadi darab 1 dapat 20, bakinya 9. Jadi jawapannya ialah 1/9/20. KG. Itu dia apa yang kita cari. Okay, soalan 9. Syarikat Dina menjual sebanyak 13,408 pasang baju kurung. Sebanyak 9,837 pasang baju kurung masih belum dijual. A, berapakah pasang baju kurung yang ada pada mulanya? Jadi pada mulanya mestilah lagi banyak. Yang tinggal 9,837, yang telah terjual 13,408. Jadi kalau kita nak tahu berapa yang asalnya tu, yang dah dijual tambah yang dengan yang masih ada. Jadi untuk 9A, 13,408 tambah dengan 9,837. Kita tambahkan dapat 5 naik 1 jadi 4, 12 naik 1, 13 naik 1, 2. Jadi asalnya ada 23,245 pasang. Jadi B, Puan Rosdani membeli 24 pasang baju kurung dengan harga RM120 sepasang. Berapakah jumlah harga yang perlu dibayar? Sepasang RM120. Kalau 2 pasang, RM120 tambah RM120 ataupun RM120 darab 2. Kalau 24 pasang, wow banyaknya. Ni nak buat kilang ke dia jual balik kot eh. Jadi darab saja 120 darab 24. Okey, jadi 0 darab 4 lah 0, 2 darab 4 8, 1 darab 4 4.
pangkah dulu nombor pertama dan kita daratkan 120 ni dengan 2 pula. Jadi 0 darab 2, 0, 2 darab 2, 4, 1 darab 2, 2 kita tambahkan nombor ni 0882. Jadi RM 2880. Sepuluh. Wafiq membeli 10.2 kg buah langsat. Dia memberikan sebahagian daripada buah langsat itu kepada jirannya. Jisim buah langsat yang tinggal ialah 3.8 kg. Dia beli asalnya 10 kg, 10.2 kg. Dan kemudian yang masih tinggal 3.8. Banyaknya, baiknya dia bagi jiran kan? Okey, jadi berapa banyak dia bagi kepada jiran dia tu? Tolak saja iaitu nilai asal tadi 10.2 tolak dengan maki yang ada 3.8. Okey. Jadi 2 ni tinggal 9 kat sini, 12 tolak 8 ialah 4, 9 tolak 3 ialah 6. Jadi 6.4 kg. Lagi banyak daripada yang diberikan kepada daripada yang dia nak ikat atau nak jual tu kan. Jadi dan B kata baki buah langsat itu diikat kepada 8 ikat yang sama jisim. Berapakah jisim si ikat buah langsat? Jadi yang baki tadi berapa? 3.8. Dia ikat kepada 8 ikat. Jadi 3.8 itu kamu bahagilah kepada 8. Ya, jadi bahagi 8, 38 bagi 8 macam mana? Ada 3 bagi 8 tak boleh. Okey? Jadi kita tahu kosong boleh. Kosong ada baki 3. Dalam tu tak titik baru turun ke nombor kedua. Jadi 38. Baca sifir 8. 8, 16, 24, 32, 40. Oh, 40 dah lebih. Jadi 32 je. 2, 4. Eh? Jadi 4. 32 ada 6. Macam mana tulis ni? Okey. Baki kita tak makan. Untuk perpuluhan kita tak guna. Tambahkan kosong. Kalau dah ada titik, perpuluhan boleh tambah kosong. Dan turunkan kosong ni. Jadi 60. 8 darab 7. 56. Ni tinggal 10. Tinggal 5. Ada 4. Letak kosong lagi. Turunkan kosong lagi. Jadi 8 darab 5, 40. Jadi tak baki. Jadi setiap ikat itu 0.475 kg. Okay, dan soalan terakhir. Nombor 11. Rishi merancang untuk membeli satu set permainan berharga RM155. RM155 dalam tempoh 3 bulan lagi dengan menabung wang sakunya. Apakah yang perlu Rishi lakukan? Okey, dia perlu buat apa? Buat perancangan lah. Okey, iaitu perancangan harian, itu tabungan dia, mingguan dan bulanan. Okey, jadi daripada situ dia boleh tengok sama ada dia akan boleh mencapai RM155 dalam masa 3 bulan. Okey, jadi B, Rishi menabung RM3 setiap hari. Adakah matlamat Rishi akan tercapai? Okey, jadi kalau RM3, okey eh. Jadi kita RM3 tu kita nak 3 bulan. 3 bulan ialah 30 darab 3. Okey, itu 30 maknanya kalau kita ada bulan Februari ke apa-apa tu kita tak kiralah. Ada juga bulan yang 31. Jadi kita anggarkan 30 darab 3. Okey? Jadi 30 darab 3 kita akan dapat 09. Maknanya 90 hari. Dan sehari RM3 ya kita darab pula. Jadi sini 90 darab dengan 3. Jadi 0, 9, 3, 2, 7, 0. Jadi RM270 tu
maknanya dah lebih daripada 155. Jadi maknanya kalau pun 3 bulan tu termasuk bulan Februari, kurang 2-3 hari pun tidak menjadi masalah sebab dia ada lebihan yang agak banyak, okey, untuk mencapai tersebut. Jadi dalam kes ini kita kata dia akan mencapainya, ya, okey. Jadi jumpa lagi untuk video-video lain. Assalamualaikum.